Izinkan saya mengambilkan masa yang ringkas ini setelah saya menekuni mendengar daripada sepanjang perbahasan yang telah diperbincangkan sepanjang berada dalam Dewan selepas daripada ucapan dasar Presiden sehinggalah sampai kepada tengah hari tadi. Ada beberapa perkara yang ingin saya tekankan, khususnya yang berkaitan dengan agensi di bawah tanggungjawab Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang pertamanya ialah berkaitan dengan haji. Beberapa perwakilan telah menyentuh termasuk di dalam ucapan di Dewan di Wanita yang telah menyentuh tentang tabung haji dan juga kuota haji. Ingin saya jelaskan kepada para perwakilan pemerhati tuan-tuan puan-puan sekalian bahawa peruntukan haji adalah diputuskan oleh OIC, iaitulah sebanyak 0.1% daripada jumlah penduduk umat Islam pada negeri masing-masing. Alhamdulillah, Malaysia dia diputuskan berdasarkan kepada 0.1% daripada jumlah penduduk termasuklah yang bukan Islam. Dalam erti kata yang lain, kalau kita mengukur dalam konteks parti, semua parti dicampur membawa kepada jumlah sebanyak 26 juta pada 2 tahun yang lalu. Tetapi kita dah minta kepada Kerajaan Arab Saudi berdasarkan permohonan dalam mesyuarat, kita kata penduduk Malaysia dah meningkat kepada 28 juta, maknanya kita kena dapat kuota sebanyak 28%. Dan Arab Saudi pun dia tak ikut semudah yang kita fikir. Dia kata kena tengok balik apa yang diputuskan oleh pihak PBB. Kita kena tulis balik report kepada PBB mengatakan rakyat Malaysia dah meningkat 28 juta, maka sebab yang demikian di tahun yang lalu atau usaha yang kita lakukan, maka kita telah berjaya mempertingkatkan kepada 28,000 jumlah jemaah haji. Tuan-tuan dan puan-puan, kita memiliki mereka yang menyimpan di tabung haji sebanyak 7.8 juta orang pendeposit dan juga penyimpan. Dan penyimpan tabung haji ada dua jenis, satu ialah untuk pelaburan dan satu lagi ialah untuk tujuan bagi untuk mereka yang akan menunaikan ibadah haji. Daripada 7.8 juta mereka yang menjadi pendeposit tabung haji, daripada jumlah yang tersebut, kita telah mengumpulkan sebanyak 34 bilion ringgit yang kita uruskan daripada tabung haji. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, daripada jumlah yang sebanyak inilah kita telah mengatur pergerakan dan alhamdulillah tabung haji berdasarkan kepada pelaburan dan juga penyimpanan yang telah diberikan, kita telah menjangka keuntungan 5 tahun berturut-turut kepada pencapaian keuntungan lebih daripada 1 bilion. Maka sebab yang demikian ada timbul mungkin kita kena bagi dividen dan bonus banyak. Tahun sudah tabung haji bagi sebanyak 6%. Ditolak siang-siang, tuan-tuan tak perlu bayar lagi untuk dividen dan bonus yang dapat 6% itu. Ditolak siap-siap pembayaran zakat 2.5%. Maksudnya yang kita dapat secara terhimpunnya ialah 8.5% dan secara bersihnya ialah 6%. InsyaAllah berkat doa tuan-tuan dalam persidangan pada kali 2012 ini, harapan dan doa kita ujung tahun nanti tabung haji akan menjangka keuntungan yang memberansangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan pendeposit. Daripada jumlah 7.8 juta orang, 1 juta orang adalah merupakan penyimpan yang nak pergi buat haji. Tuan-tuan, saya nak bagi bayangkan kalau dah 1 juta, maknanya setahun lebih 26,000, maknanya kita nak kena fikir bahagi sendirilah berapa. Ini angka terkini 1 juta lebih. Saya ambil round figure, dibundarkan 1 juta orang sedang waiting list, senarai menunggu untuk pergi menunaikan ibadah haji. Yang boleh tampung 28,000. Tahun yang baru ni selesai semalam, jemaah haji dah balik yang terakhir. Jadi tuan-tuan, tahun-tahun yang baru ni kita terpaksa pula fikir macam mana, oleh kerana tak ada tambahan kuota. Seluruh dunia, minggu lepas saya baru bersurat Mabim,
Brunei hanya dapat lebih kurang 400 lebih saja kuota haji dia. 400 rumah orang kaya Brunei. Singapura 540 orang. Dan Indonesia oleh kerana rakyat dia banyak, dia dapat 200,000 orang. Sebab dia ada 200 juta lebih orang yang umat Islam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, istimewanya Malaysia oleh kerana kita ada hubungan yang baik. Dan saya nak bagi tahu hubungan ini bukan hubungan biasa. Arab dia tidak menggunakan hubungan hanya sekadar kita berhubung, hantar surat, jawatan kita menteri, jawatan Perdana Menteri, jawatan Presiden, dia tak pakai. Saya tanya kat Singapura minggu lepas, Singapura kata mereka pergi menghadap sendiri. Itu pun dapat menghadap Crown Prince, dapat jumpa Putra Mahkota saja. Tak dapat. Brunei pun pergi menghadap sendiri, tak dapat. Alhamdulillah. Ini yang payah sikit ni, bukan nak jet tuan-tuan. Yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri, yang amat berhormat Presiden, oleh kerana ada hubungan yang begitu akrab, rapat dengan Kerajaan Arab Saudi, kita dapat tambahan 10,000 lagi pada saat-saat yang terakhir. Walaupun ada orang pakai baju kuning di Mekah, orang pakai baju kuning dekat Madinah, akhirnya, sebab saya duk pergi jumpa yang amat berhormat Perdana Menteri, saya kata setiap saya dah habis dah. Bomo segala macam dah. Tak lepas. Saya minta yang amat berhormat. Ini saya report dalam kabinet. Rakan-rakan kabinet pun ada. PM kata, insyaAllah kita akan dapat. Dia kata, insyaAllah Dato' Sri, tapi tak dapat-dapat ni. Saya nak bagi tahu, akhirnya, lagi 2 hari kita nak ukur. 2 hari lagi kita nak ukur. Pukul 3:30 pagi waktu Mekah, waktu Madinah. Saya masa tu duduk di Madinah, 3:30 pagi, jangan tuan-tuan abang kata menteri rajin menggiatkan pula. Dia sana subuh Hawaii. 3:30 pagi saya telefon Yang Amat Berhormat Perdana Menteri hari Jumaat. PM baru sudah meradak agung. Saya beritahu kita dapat surat baru sekejap tadi dalam tangan saya sekarang, duduk panas lagi. Kita dapat tambahan 10,000 kuota tambahan kerana usaha Yang Amat Berhormat Presiden. Tuan-tuan, kalau orang duk cakap ni amno, tak ada hubungan Islam, tak ada hubungan ni orang doa macam-macam, orang tuduh kemurtadan sebagainya. Tuan-tuan, Arab Saudi, saya baru tanya kan. Takkan saya ni, malam ketua pemuda, saya tanya tadi semayang berapa rakaat dhuhr. Dia kata dhuhr dia buat 4, subuh 2, Aisyah 4. Saya kata kalau dah dhuhr 4, Aisyah 4, subuh 2, asar 4, Islam lah tu. Lailah dia jawab dia dhuhr 6. Itu tak kena bijak balik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, sebab jumpa dalam surau tadi, dia dapat kredit sikit lah sebab dia masuk tayang tu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, selain daripada itu, kita duk bincang. Saya jawab dalam parlimen bila orang tanya bab hukum hudud dan sebagainya. Saya beritahu ini hukum Allah. Ini syariat ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. UMNO sekali-kali tidak menolak ketetapan hukum yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita melaksanakan pelaksanaan. Ada ulama mengatakan disegerakan, ada ulama kata ia berjalan secara bertahap. Sebab itu kita berjalan. Tahun 1998 kita menubuhkan JKSM, Jabatan Kehakiman Syariah. 12 tahun berjalan dengan pengalaman dibandingkan jauh yang sipil ditubuhkan sebelum daripada kemerdekaan. Dan alhamdulillah MKI, Majlis Kerja Tertinggi, Majlis Kebangsaan Islam yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri termasuk kabinet telah meluluskan Jabatan Kehakiman Syariah untuk dinaiktarafkan daripada 3 tingkat, 3 tier, Mahkamah Rendah Syariah, Mahkamah Tinggi Syariah, Mahkamah Raya Syariah, dinaikkan menjadi 5 tingkat, sedang menunggu kelulusan daripada Majlis Raja-Raja. Alhamdulillah kita dah round dah. Daripada 14 negeri, 12 negeri kita dah round dah. Tinggal lagi 2 negeri untuk kita habiskan. InsyaAllah kalau kita tablekan, kita letakkan pembentangan kepada Majlis Raja-Raja. Dan insyaAllah bila diluluskan, kita akan laksanakan berdasarkan kepada perkembangan mengikut tahap dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, akhirnya yang saya nak tekankan, kita melihat ada orang tanya kat saya, dia kata tu jenderal, dia kata semayang semalam patutnya jenderal tak sebab tak sedih. Saya kata dalam perang saya tak pernah sebab dan saya tak akan pernah sedih.
Tapi oleh kerana dalam kita nak berdoa ke Allah, oleh kerana hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita merendah diri dan kita bimbang supaya doa ini dapat dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya mengajak seluruh daripada perwakilan, seluruh pemerhati, seluruh yang berada di atas ini untuk kita sama-sama menggenggam seerat-eratnya, untuk kita mendukung sekukuh-kukuhnya, kita meletakkan di atas batu kepala kita untuk kita nak mempertahankan Putrajaya, untuk kita nak mempertahankan kerajaan yang sedang kita dukung pada hari ini. Dan kita mengharapkan, kalaulah tadi perwakilan telah menyentuh soal bagaimana Rasulullah pesankan 50 pemanah yang berada di atas gunung Uhud untuk mempertahankan Islam yang dibawa di Madinah, kita bagi tahu kepada presiden, timbalan presiden dan seluruh daripada penyokong, pendukung UMNO bahawa kita akan tidak meninggalkan sekali-kali gunung Uhud, kita tidak sekali-kali meninggalkan Putrajaya untuk kita pertahankan pada PR13 yang akan datang. Kira sama ada kita berada pada barisan atas, di bawah, di tengah dan sebagainya, termasuk yang tidak hadir, yang mengikuti perkembangan UMNO, yang mendukung kepada pergerakan UMNO, cita-cita UMNO ini, kita nak supaya paling tidaknya bagaimana seekor burung yang menerbangkan setitis air sewaktu Nabi Allah Ibrahim dibakar di api pada waktu yang sedemikian. Lalu bertanya malaikat, wahai burung, hanya sekadar setitis air kamu terbangkan untuk diangkutnya, dipadamkan api yang sedang membakar Ibrahim. Burung beritahu, wahai malaikat Allah, inilah kemampuan yang aku miliki untuk aku memberikan pertolongan supaya di hadapan Allah aku tak dipersoalkan besok untuk aku mempertahankan Islam dan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, walaupun kelihatan ianya tidak mampu memadamkan api yang membakar. InsyaAllah perjuangan rakan-rakan kita yang berada di luar UMNO, yang berada di peringkat kampung, 3.3 juta umat Islam yang mendukung cita-cita untuk membawa UMNO ke persada ya'lu wa la yu'la alaih, Islam yang tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi ini, kita akan gabungkan pada PRU 13 yang akan datang. Harapan dan cita-cita kita, Barisan Nasional dan UMNO akan terus memegang Putrajaya insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.